للامام الشكرازي بكتاب تنبيه نفعنا الله به وبلى ما في الدارين امين فان كانت عاقله لم يجوز لاحد تزويجها الا باذنها بعد البلوغ بلا امره wanita itu aqilah yakni berakal tidak dibenarkan bagi sesiapa untuk menikahkannya melainkan dengan izinnya wanita yang dimaksudkan di sini janda ya Melainkan dengan izinnya selepas perengkat balil, yakni kalau janda itu balil. Wa idnuha ben dan untuk mengetahui izinnya dengan berucap atau dengan menjawab berbicara tentang meminta izin atau mendapat izin daripada pengantin perempuan bila ingin dinikahkan oleh walinya dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-aymu ahqqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusta'zan wa idnuha sukutuha atau samatuha janda tidak boleh dinikahkan kecuali dengan izinnya janda lebih berhak ke atas dirinya berbandingkan wali janda itu. Adapun anak dara <coughs> diminta izinnya, diminta izinnya maksudnya anjuran meminta izin kalau anak dara dan tanda keizinan anak dara itu adalah diamnya kalau di aku nak kahwinkan kau dengan fulan bin fulan macam mana kalau dia diam maknanya diamnya itu tanda persetujuan Walaupun dalam ini berbicara tentang apa nama bukan menunjukkan keizinan anak itu menjadi syarat sahnya pernikahan kalau anak darah. Kalaupun anak darah itu tak bersetuju namun walinya menikahkannya wali mujbir maka pernikahan itu secara hukumnya sah. Hanya wali itu menyalahi adab dalam pernikahan kerana menikahkan anak bukan kepada seseorang uh, yang disukai oleh uh, anak tersebut ya. Ada perkenaan dengan perbezaan antara anak darah dengan janda Adapun, adapun janda dia tak boleh uh, dinikahkan tanpa izinnya uh, Tanpa persetujuannya al al ayyimu ahqqu bi nafsiha janda lebih berhak untuk menentukan nasibnya itu dinikahkan dengan siapa. Jadi bila uh, orang tua atau ayah ingin menikahkan anaknya yang sudah pernah menikah diceraikan, maka pernikahannya itu adalah uh, bergantung kepada persetujuan uh, siapa? Uh, janda tadi. Kalau janda dinikahkan dengan lelaki tanpa persetujuannya, maka pernikahannya tidak sah. Beza dengan anak darah, kalau dinikahkan tanpa persetujuan anak darah, pernikahannya sah hanya uh, wali yang menikahkan itu tidak menunaikan adab pernikahan, yaitu meminta uh, persetujuan daripada anak darahnya. Uh, dikatakan kalau janda uh, apa uh, persetujuannya adalah dengan bercakap. Kalau anak dara dia pun sudah memadai. Fa in kanat majnunatan fa in kanat saghiratan jazal al abi wal jad tazwijaha. Bila perempuan yang dinikahkan itu gila uh, atau perempuan itu kecil maka diperbolehkan kecil di sini belum baligh ya maksudnya boleh bagi si ayah atau atuk menikahkannya ayah atau atuk atuk di sini maksudnya ayah kepada ayah anak kecil tersebut maka diperbolehkan untuk menikahkannya menikahkan anak kecil yang belum baligh itu sabit di dalam Al-Qur'anul Karim. Ketika Allah berfirman walla'i ya'isun bil mahill min nisa'ikum uh, in irtabtum fa'iddatuhunna salatsatu ashhur wa la'ilam yahidun. Uh, apa orang-orang yang sudah terhenti haidnya? Ya yani bila diceraikan maka dia punya iddah itu tiga bulan. Demikian juga perempuan yang diceraikan yang tidak haid. Yang tidak haid ini maksudnya yang, yang belum datang bulan. Yang belum datang bulan adalah budak-budak. Macam mana budak-budak diceraikan dan mesti ada iddah kalau tak kawin? Oleh sebab itu, pernikahan walaupun kanak-kanak, walaupun belum baligh, secara hukum pernikahan itu sah disebabkan oleh kerana adanya iddah bagi anak kecil yang dinikahkan kalau diceraikan. Mungkin ada beberapa sebab pernikahan anak kecil itu bukan bertujuan semata-mata untuk jima atau kenikmatan. Tetapi ada beberapa asbab yang lain. Contohnya, uh, untuk memudahkan lelaki tadi membantu ibu anak kecil itu yang memerlukan bantuan. Contohnya seorang perempuan atau so uh, orang tua ada anak kecil perempuan. Orang tua ini memerlukan bantuan lelaki untuk tolong uh, ibu kepada anak itu. Mungkin cacat atau mungkin apa saja... Uh, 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 sebagai driver sebagai contohlah supaya tak ada khalwah antara lelaki tadi dengan ibu anak perempuan tu dalam mengurus membantu perempuan tadi si ibu maka dinikahkan lelaki dengan anak perempuannya hatta yang masih bayi masih kecil karena tujuannya bukan untuk istimta bukan semata-mata untuk nak bersama tetapi untuk menghalalkan supaya ada mahram supaya tak uh, tak ada uh, berhalwa dengan ibu kepada anak kecil tu. Maka dalam hal ini ada sebab yang lain dalam diperbolehkannya menikah dengan anak kecil uh, seperti menjaga uh, daripada dosa untuk berhalwa dengan uh, siapa dengan ibu anak kecil uh, tersebut. Uh, di beberapa keluarga dahulu bila ada seorang apa namanya seorang lelaki yang dia diminta untuk berkhidmat kepada seorang perempuan uh, macam mana nak berkhidmat kepada perempuan sementara perempuan itu bukan muhrimnya maka lelaki tadi dinik dinikahkan dengan anak perempuannya dinikahkan dengan anak perempuannya masih kecil mungkin umur setahun dua tahun tiga tahun dinikahkan oleh ayahnya apa tujuannya supaya lelaki itu menjadi muhrim kepada i kepada ibu budak tu. Jadi nak tolong, nak nak nak, nak di, di, bilik berdua pun juga dia punya ibu mertua, karena sudah nikah dengan anak perempuannya, ya. Jadi ini berkenaan dengan apa menikahkan anak kecil diperbolehkan bagi si ayah atau atuk atuk di sini ayah kepada ayahnya. Wa kabiratan jazalil abi wal jad di wal hakim tazwijaha. Tapi kalau sudah dewasa, maka ya boleh menikahkannya ayah, atuk atau hakim, qadhi. Ya, ini akan disebutkan nanti urutannya wali. Wali itu uh, siapa saja yang berhak untuk menikahkan. Yang pertama ayah. Yang kedua atuk daripada sebelah ayah. Ayah kepada ayah. Kemudian saudara kandung. Kemudian saudara satu ayah lelaki lah. Kos, saudara lelaki yang kandung, saudara lelaki satu ayah. Setelahnya urutannya. Kemudian uh, uh, anak saudara laki-laki -laki daripada saudara kandung anak laki-laki daripada saudara laki-laki yang satu ayah tartibnya ya. Kemudian pak saudara yang kandung, pak saudara satu ayah. Ada berkenaan dengan urutan tartib wali yang menikahkan. Selagi masih ada wali yang pertama tak boleh pindah kepada yang lain. Bapak kalau ada tak boleh pindah kepada atuk. Bapak juga kena Peranan. Kecuali kalau bapak tak ada, seperti bapaknya uh, Musafir contohnya. Uh, maka dalam hal ini uh, atau bapaknya gaib. maka pindah kepada wali yang berikutnya siapa. Tapi kalau bapaknya ada, tapi jauh, uh, tak boleh datang berada dalam keadaan safar lebih daripada dua marhalah. Uh, bapaknya tengah pergi haji, anaknya nak kawin semua so, macamna sultan yang kahwinkan maksudnya qadhi hakim yang mengkahwinkan anak perempuan tersebut setelah mendapat persetujuan daripada ayahnya bila dapat dihubungi kalau tidak hakim berhak untuk menikahkan wa in kanat mukatabatan um, nah uh, wa, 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 wa in da'at al maula ila tazwijha lam yalzam al maula tazwijaha bila uh, yang dinikahkan itu adalah hamba sahaya maka bagi tuannya eh, nah, kalau apa uh, wa in kanat amah sorry afwan wa in kanat amah wa arada al maula tazwijaha bighairi idniha jazam kalau hamba sahaya dan tuannya ingin menikahinya tanpa izinnya tetap hukumnya boleh. Dan kalau hamba sahaya dahulu dinikahi, apa hukum menikahi hamba sahaya? E, diperbolehkan dengan beberapa syarat. Kalau tak ada syarat ini maka tak boleh menikahi hamba sahaya. Uh, dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman uh, uh, apa anas mutawallan ayyankal mawsionatul mu'minati famima malakat aymanukum bagi mereka yang apa tidak mampu berkahwin dengan perempuan merdeka mungkin masalah mas kahwinnya, masalah tuntutannya, adatlah uruf yang mungkin menuntut pelbagai macam tuntutan yang berat bagi laki-laki untuk menikahi perempuan merdeka. Sementara laki-laki itu ingin berkahwin. Tapi yang ingin dikahwini meminta banyak tuntutan sehingga dia tak mampu untuk berkahwin dengan orang merdeka. Maka famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Boleh berkahwin dengan Uh, apa nama hamba sahaya yang beriman. Uh, hamba sahaya yang beriman zalika liman khashial 'anata minkum. Boleh berkahwin dengan hamba sahaya yang beriman, lelaki merdeka yang risau kalau tak kawin dia akan tergelincir kepada zina, maka boleh berkahwin dengan hamba sahaya. Jika lelaki tadi boleh bersabar tak kawin jangan kawin. Mana lebih baik lelaki merdeka bersabar tak kawin dengan lelaki merdeka berkahwin dengan perempuan atau hamba sahaya? Mana lebih baik? Kalau lebih baik tak kawin. Jika dia mampu bersabar dan menjaga kehormatannya. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana perkahwinan laki-laki merdeka dengan perempuan hamba sahaya, bila lahir anak, anaknya menjadi hamba. Sementara Islam uh, membentras hamba sahaya untuk tidak banyak hamba. Maka dalam hal ini uh, lebih baik dia bersabar. Kecuali kalau dari akan tergelincir kepada zina maka uh, boleh berkahwin dengan hamba sahaya. Tetapi kalau yang akan mengkahwini itu majikannya sendiri. Maka dalam hal ini tidak perlu minta izin kepada perempuan tersebut atau hamba sahaya itu karena hamba sahaya itu menjadi miliknya. Ini dalam cerita hukum lama lah. Naam. E Wa inda'at al-mawla illa tazwijaha lam yalzam al-mawla tazwijaha. Wa gila. In kanat muhrimatan alaihi lazimahu tazwijaha. Wa in kanat mukatabatan lam yajuz lil mawla tazwijaha bighairi idhniha. Bila hamba sahaya itu mukatab. Mukadab ini hamba sahaya yang ada perjanjian dengan majikannya. Majikannya bagi syarat kepada hamba sahaya perempuan. Kamu cari kerja pada setengah hari. Kalau kamu dapat uang, kamu boleh beli diri kamu daripada aku. Separuh hari engkau kerja di luar, separuh hari engkau milik aku. Ini namanya mukadab. Jadi dalam hal ini dia ada perjanjian untuk boleh Merdeka. Bila hamba sahaya perempuan mukatabah seperti dia, maka dalam hal ini wali tadi majikannya tak boleh menikahi wanita tadi kecuali dengan izinnya. Berbeza dengan hamba sahaya yang bukan mukatabah yang awal tadi dia boleh menikahi tanpa izin. Wa inda'at hiya ila tazwijaha faqad qila yajib kalau uh, uh, hamba sahaya mukatabah tadi meminta untuk dikahwinkan, maka walinya wajib untuk mengkahwinkan kepada orang lain. Wakil adalah wajib dalam riwayat yang lain tidak wajib. <tik>